Hai, assalamualaikum semua. Hari ni Najah nak buat Mr. DIY Haul. By the way, barang Najah tak banyak. Najah campur-campur dengan barang kot Najah dan adik Najih. Okay, first item. Pen neon colour. Okay, size dia 1.0. Dia ada 24 batang dalam ni. Harga dia RM8.80. Next, notepad. Okay, bentuk dia macam bentuk buah peach. Harga dia RM2. Dia ada bagi offer tolak 40 sen. Jadi harga dia RM1.60. Tak tulis apa helai dalam ni. Okay, next item. Tara, highlighter. Dia punya cantik, so cute gila. Bentuk carrot. Highlighter ni berapa harga dia? Highlighter ni RM4.90. Okay, next item. Tada, sticky note. Harga dia RM5.19. Dia bagi offer tolak 89 sen. Jadi harga dia RM4.30. Okey, dalam dia macam ni. Macam bentuk kayu. Ada 1 2 3 4 5 6 7 8. Dia tak bagi tahu berapa helai dalam dia. Dia ada macam-macam corak. So, Najah ambil yang ni. Okey lah sikit kan. And next item. Tara, this color gel. Okey, size dia 0.4. Mata dia halus. Okey, harga dia RM8.90. Offer tolak RM3. Jadi RM5.90. Okay, dia punya color cantik. Mata halus tau. Tu mata dia. And next item. Pie. Corak bunga-bunga. Dalam dia sekejap. Najah buka dulu. Okay. Dalam dia macam ni. Dia ada boleh letak 1. 2. 3. 4. 5. Tepi ni dia macam adalah dia punya bunga-bunga tepi ni. Okey, harga dia. Okey, harga dia RM3.90. Dia offer tolak RM1.20. Jadi tinggallah RM2.70. And next item. Tara, mini highlighter. Najah sejenis Najah suka buat simpan collection. Sebab ni nampak comel. Harga dia RM6.30. Yang ni tak ada offer. Dia besar ni je. Okay, panjang ni. Next item. Sticker book Rosie. Dia nama Rosies. Tidak. Okay, dalam dia macam ni. Nampak cahaya. Okey, harga dia RM3.11. Okey. Next item. Tara, buku ni sebenarnya dia duduk dalam plastik. Tapi adik Najah dah buka sebab dia nak tengok dia punya dalaman dia macam mana. Bawah, tepi dan atas dia warna macam warna-warni lah kan. Warna rainbow. Dan ni dia punya warna apa? Hologram. Harga dia RM6.13. Dia bagi offer tolak RM1.83. Jadi RM4.30. Okey, dalam dia macam ni tau. Ha. Dia macam garis-garis. Dia bukan macam kita tengok kat luar ni. Maybe kita tengok kat luar. Dalam pun dia warna-warni. Tapi bukan. Dia garis-garis macam ni. Next item. Tara, this candlelight. Najah dah buka sebab Najah nak try sama ada dia apa berfungsi ataupun tidak. So kat sini yang dia bulat-bulat ni
bateri dia tau. Najar dah letak bawah ni. Dan dia ada bagi remote control. Najar buka satu. Okay, kat sini dia ada bagi tau on dan off. Dan mode multicolor. Dan dia ada bagi 4 jam dengan 8 jam. Dan ada 3, 6, 9, 12 color. Kita boleh tukar-tukar dia. So, boleh tukar. Cahaya lah. Tak nampak. Harga dia candlelight RM13.50. Next item, tada, ini adalah tempat pemegang ni, macam ni. Yang orang pegang macam empat takut panas kan. Okey, harga dia, meja lupa beritahu, RM4.50. Macam mana? Ha, macam ni lah. Ha. Okey, next item. Barang terakhir dalam plastik ni. Tara, yang ni tempat potong telur. Harga dia RM9.50. Dia offer tolak RM1.60. Jadi RM7.90. Dan dia bagi dia tutorial kat belakang ni. Okey, yang ni kegunaan dia apa, yang ni apa, yang ni apa. Macam ni. Okey, ni kita tok lah telur kan, atas ni kan. Macam kita nak bagi dia nipis-nipis. Tak macam tu. Dan ni kita tok setelong sebiji, kita kerak. Macam nak buat laksa tu. Next item. Okey, untuk barang kot Neji ho. Okey, first dustbin ni harga dia RM13.90. Besar tau. Dia ada apa, dia punya corak-corak ni ABC sampai Z. Kreatif lah. Ini hitam. Dia ambil warna putih. Next, next, next. Tada, paper A4. Ada 70 helai dalam dia. Yang ni harga dia dalam RM4.25. Next item. Tada, this notebook. Harga dia RM3.50. Cantik kan? Okey, di luar dia macam ni. Macam tu. Dalam dia tau, dalam dia macam mana? Dalam dia macam buku latihan sekolah. Di luar cantik tau. Ingat ke dalam dia cantik. Tapi dia ada garis-garis macam tu. Tak apalah kan? Next item. Storage. Okey, tempat top makeup. Letak apa? Pen pun boleh. So, harga dia RM2. Kalau kedai ikut RM2.10. Kalau DIY RM2 saja. And next item. Tada, keyring notepad. Okey, sebelum ni Najah buat Mr DIY, Najah beli yang unicorn. Harga dia, okey, harga dia RM2.70. Offer tolak 40 sen jadi RM2.30. Dia letak kitchen kat sini. So kita boleh gantung lah kat bag ke, kat mana-mana ke. And next item, stapler. So harga dia RM3.30. Dia ada bagi ubat sekali. And next item, stocking dia. Dia 3 warna. Warna putih, grey dan warna hitam. Okey, harga dia dalam RM5 lebih. RM5 tepat-tepat. Boleh dapat 3 pasang. And next item. Tada. Ni adalah apa? Adhesive with bedrock. Okey tu. Boleh letak dia punya shower,
ataupun taklah bergigi. Tapi dia terhad untuk 4 kilogram sahaja. Tak boleh tak berat-berat. Boleh je tak macam-macam tapi tidak melebihi 4 kilo. Okey, dia bagi macam ni. Dia bagi yang ni. Oh, besar lah di tempat lekat dia. Haa, macam tu. Cahaya. Okey, macam ni. Okey, sat harga dia RM8.90. Dia tak ada offer pun. And the last item untuk Mr. DIY. Ta-da! Ni adalah sock rock. Kita boleh letak sabun ni. Contoh dia dah bagi dah ni. Okey, terhad 2 kilo saja. Dia bagilah tutorial kat belakang tu. Ni tak sabun tu. Dia macam ada liku-liku tu sikit lah. Haa, tak macam ni. Nak selip macam mana ni? Okey, haa, macam tu. Ni dia punya stiker. Okey, dah habis. Okey guys, ini saja barang-barang daripada Mr. DIY. Thank you guys yang mana tengok sampai habis. Don't forget to subscribe and thumbs up. Bye.